Kita mungkin boleh kontak dengan KKLW ke apa, kerana ni banyak program-program tu. Pada persediaan dan bengkel kenderaan. Selanjutnya, sepanjang 16 km jalan yang berturap, 2 km kepada semua warga Kampung Air Manis oleh penyedia bekalan SAG Holdings yang berhad. Perkhidmatan makanan datuk juga melintui Great National. Bank Simpanan Nasional menawarkan perkhidmatan di kedai runcit terpilih bagi kemudahan masyarakat bagi pembayaran bil setempat Air Manis berdasarkan gelagang futsal, bola jaring dan tapak bonekan kanak. Kurai diasaskan dari kura-kura sejarah dia. Nah, manakala kurai boleh membangunkan segala apa berasas dari kura-kura, ya. Kita boleh tengok kita mempunyai sungai sekulai di Kulai Jaya. Nah, boleh tengok kura-kura, boleh kicinnya, boleh buat kura-kura cerna hati apa segala boleh berasas kura-kura. Nah, itu ada satu jerama juga. Saya nampak ini jerama yang begitu baik dan berselaras dengan nama Kulai Jaya. Kita akan kaji, kita kaji lebih menalam untuk naikkan Bandar Kulai Jaya berasas dari kura-kura. Ini lokasi strategi, lokasi adalah musahak kerana berdekat dengan Bandar Daya. Nah, begitu juga mempunyai potensi yang besar. Oh, kita mempunyai lapangan terbang antarabangsa Senai juga terletak di daerah ini. Dan juga kita ada produk flagship Johor Premium Outlet juga terletak di Kulai Jaya. Nah, memang kita nak naikkan produk di daerah masing-masing memang mempunyai ikon destinasi pelancongan. Begitu juga kita mempunyai homestay, home visit sebagai produk sokongan. Dan kita nak ada tempat destinasi yang bagus, ikon destinasi sudah ada. Apalah produk sokongan dia, termasuklah kelas tangan, termasuklah oleh-oleh tempatan, termasuklah cinta rasa apa tempat makanan yang selap di Kulai Jaya. Manakala kita bolehkan keluarkan brosur terletak di keluarkan brosur dari jawatan kuasa pelancongan daerah, usaha dari pelancongan jawatan kuasa pelancongan daerah, dan kita lanjutan dengan Johor Premium Outlet, kita boleh menguawakan